Jangan tinggalkan aku, Bang.
nak megang. Hah, laki urang yo. Awak takut awak takut kena cabe. Bahaya kehangat ada tukang kipehnya lagi. Pernah kena cabe? Oke. Ayo. Apa hal gigi kamu memutih nampak awak? Mana gigi ayu putih? Ya gigi ayu tu ngapa tiga tu memutih nampak awak? Ayu tu gigi tulang. Oh. Tidak, maksud awak tu memutih mungkin itu gelak kan? Jadi gigi keluar kalau. Ya, kalau senyum besoden. Enaklah kalau gigi keluar. Iya. Tidak apa-apa.